Yan naman siya si Gabriel Moro, kapait na yan to. Alas itu was panas. Kalau kau bilang itu kuku tu. Woi, kau suka itu kau nak bilang tunduk tangan. Woi, kau suka itu kau nak bilang tunduk tangan. Oh, tengah hanggau ni kau. Hanggau. Seri kul tu aktif. Aktif kul kul. Likas bayar tu. Perempuan dia no. Dan si Baba yung marungon makapit mo sa ripul doon. Kalaman lang siya. Mang baru patsya kaya nung sa ripul doon, pahali na siya. Ang kamana na mga. Alam ko eh, sa ipul lang. Yaw ba de, yaw. Ito tingin 500 sa pasir. Yung muntin ko mainan niyo ito. Alam ko eh, magitong kwe, kanta ka. Sa ripul, tuloy ba si Amin kundra na? Tuloy si Amin kundra na? Mang si Amin hamnya lah siya. Amin lagi. Hati dia yang suka duk mo eh. Binutut eh. Ingat ini, ini mana mas tembalang ini? Binutut. Ini mas tembalang? Ini si Amin. Oh ya, ya, ya meriwannya. Lumayan lah semua binti yang tuang. Nampak panas tu malam. Boleh nak tulis lu? Awi, awi. Awi, maka tahu kau tuan ni. Yang duyung mah. Kau jangan lupa jo. Kenal kau boleh tu. Panas. Kuat itu. Kuat kan cuba siapa nak kahwin ni kalau pun lepas ni. Ganda mainan ba siya eh? Ganda ka ba? Ganda kang ganda mainan ba? Magliyang sabdo ke kesa dipit ke na seripunan ipong sabge nom na ba do masigi matuwa yan ba matuwa. Mang malu si Gabriel, pasti si Gabriel orang jangan selalu. Siunah. Panas belum, masih terlalu. Iyo. Belikas ni wah. Black. Ah oh. Ikas ni mah? Lampung mana? Mak kesini tu bang sebab tuh bang. Mah jangan ni lampa. Tongan. Malamnya aku serok ayam masih. Cincin diri yang enggak lo.
Orang yang keluar itu si Ajit juga yang keluar ini. Si Ajit pas si Ajit, ya. Ini apa itu? Seibu. Kaki jari kulit. Ya masih ada kulit. Nugang nih, ini nugang nih. Ya aku yang ngeru daun gak lah. Seibu. Jadi bang tenang, kau memang siam asik dulu. Simpun. Ah, telur. Ini dua setak. Masih dia nih, Bu. Kopi panas, Mayan. Cabut ke air itu. Cabut malah. Pelegot. Out, Kapasuan bola.
Pintar na kati. Ingat na kati na bola eh. Uy, karulan. Penegot. Tau sab ge. Penegot sama. Hasil antak lah. No. Enak usen lu. Ini bu bola lu. Laki sabut. Masuk dulu. Asyik lebih sana lah. Wah, ya. Tapi apalagi di neto lah, tapi anu lah. Tolong, kita tahu. Pokoknya sampai pemenuh aku. Makan si bombong. Dengan siap-siap deh. Iya nak seperti ini. Dua out nanti. Do, siap semua no. Kemudian blok. Saya nak blok dulu. Kita akan
Tegur lama sering mau curi itu. Sebab kalau kalau bang Balta stopin ya. Makanya kita lah. Lagi ketua tua kadang. Bu pelapis kah? Pelapis kah? Lagi lagi apa tampak misalnya tua nama anu. Kalau tua kah? Dah. Silakan aja. Hai bol tuh Syari. Jumping nih, sama naga. Lo naga. Jangan jumping tu, song kosong. Jangan jumping. Song kosong. Batio. Bola, bola, katanya bola, lampu yo, lantai lampu yo. Yo lampu yo. Lantai apa?
Open lah. Ada umna, lari tempat bola. Si guru ini mulai. Bola si guru. Ayo nang sipun sampai sembang lu masih. Sini kok bo, sudah saya siap semua kau tadi sini. Sini kau. Ada nak. Tunggak kau tu. Biarlah net. Bang, bisa kau tu lampu yo. Outside. Outside.
jumping na sablo. Ulan lah sih.